تعالى بقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله dapat lagi kita bersama-sama dalam kelas Jawi pada hari ini. InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung pelajaran semalam kita berkaitan dengan vokal berganding dengan hamzah. Okey, vokal berganding dengan hamzah. Sebelum kita belajar vokal berganding dengan hamzah, minggu lepas kita telah belajar vokal berganding sahaja. Maksudnya kita tukar hanya vokal berganding, tukar terus daripada A ataupun daripada waw tukar jadi U, tukar jadi waw, A tukar jadi alif, macam tu je. Tetapi pada minggu ini kita nak tukar vokal berganding tu, tambah hamzah sekali antara kedua-dua huruf tu. Okey. Boleh tengok balik buku teks. Ustaz share screen buku teks ni. Okey, kita tengok dulu sama-sama. Ya, semalam kita telah belajar, kita dah jawikan perkataan-perkataan tersebut ni. Kita dah buat, Ustaz dah tunjuk macam mana cara untuk kita jawikan jawikan perkataan-perkataan yang diberikan ni. Kita semua pun dah baca jawikan secara lisan. Macam mana kita jawikan, kita tambah hamzah sebelum daripada ya. Okey, hari ni kita nak bezakan perkataan. Okey. Bezakan bacaan jika tidak ada hamzah pembeza. Bezakan bacaan jika tidak ada hamzah pembeza. Okey, tengok. Perkataan dia bagi 4 perkataan. Yang pertama daik, yang kedua lain, yang ketiga kain. Okey, yang keempat sain. Okey, kita tengok. Dieja mengikut padanan. Okey, dieja mengikut padanan. Kita eja ikut padanan. Kita padankan macam Ustaz buat semalam. Okey, daik kita tukar je. D tukar jadi da. A tukar jadi alif. I tukar jadi ya. K tukar jadi kof. Tengok. Dia jadi dibaca dengan daik kita baca. Kalau kita nak baca daik, kita perlu tambah hamzah. Ni dieja dengan hamzah pembeza. Dia panggil hamzah pembeza. Dia tambah hamzah. Ni perkataan yang warna merah ni, dia tambah hamzah. Okey. Contoh perkataan lain pula, lam alif ya nun. Dieja secara padanan saja, dia tukar huruf. Ejaan seterusnya dia dieja dengan hamzah pembeza. Tengok dia letak hamzah di tengah-tengah. Okey. Yang ketiga, perkataan kain. Perkataan kain dieja dengan kaf alif ya nun. Dia tukar sahaja. K jadi kaf, A tukar jadi alif, I tukar jadi ya, N tukar jadi nun. Kain. Tapi kalau tak letak hamzah, ni letak hamzah kita baca kain. Kalau tak letak hamzah, kita baca, kita tak boleh baca kain. Kita perlu baca benda lain lah. Kayang, kain. Jadi, tak berbunyi perkataan kain tadi. Melayu kita boleh eja kain. I-N, kain. Tetapi kalau nak eja Jawi, kita perlu letak hamzah supaya boleh baca kain tadi.
Okey, macam juga perkataan yang keempat ni, perkataan saing. Kalau macam ni, dia tak letak hamzah, kita baca apa ni? Sayang. Bukan saing, kita baca sayang. Kalau letak hamzah, barulah kita baca saing. Saing. Barulah kita baca saing. Okey, seterusnya, tengok yang bawah ni, lepas ni. Huruf hamzah yang terletak pada vokal berganding AI disebut hamzah pembeza. Tengok hamzah pembeza. Dibezakan antara padanan huruf. Kalau letak hamzah, jadi lain. Dia hamzah pembeza. Hamzah itu membezakan dua bunyi yang berlainan maksud. Tengok. Ini bunyi lain. Dayak. Ini bau daik. Ini bunyi layan. Ini lain. Ini bunyi kain, ni bau kain. Ni bunyi sayang, ni bau saing. Bunyi berlainan maksud. Okey. Tengok muka surat seterusnya. Semalam kita belajar vokal berganding AI. AI. Hari ini kita nak belajar, kita nak tengok vokal berganding AU. Vokal berganding AU. Okey. Kita tengok dulu macam mana dia buat ejaan. Okey, ni ikan. Ikan, nama ikan ni ikan baung. Nama ikan ni ikan baung. Okey, ikan baung. Tengok dia eja. Ba alif hamzah waunga. Barulah kita baca dengan baung. Tengok. AU dia tukar jadi alif hamzah waw. Dia tak hamzah di tengah-tengah. Semalam kita alif dengan ya. Ni alif dengan waw. Dia letak hamzah di tengah. Dia letak hamzah di tengah antara alif dengan waw. Okey, jadilah ni ikan baung. Kita baca baung. Kalau tak letak hamzah, kemungkinan kita akan baca lain. Bawang. Kalau tak letak hamzah, kita baca bawang. Daripada ikan terus jadi bawang. Okey. Tengok gambar yang kedua. Tengok ni gambar siapa ni? Kawan Amni. Okey. Tengok dia pakai baju gaun. Gaun. Dia pakai baju gaun. Okey. Gaun cantik. Gaun cantik. Cantik. Okay. AU. AU ni yang berwarna merah ni. Dia tukar menjadi alif hamzah waw. Alif hamzah wow. Tengok. Wow. Dia bukan tukar A ni jadi alif, U ni jadi wow saja. Tetapi dia letak hamzah di tengah-tengah antara alif dengan huruf apa ni? Tak tahu huruf apa ni? Alif dengan waw. Tengok alif dengan waw lah. U ni jadi waw. A ni jadi alif. Tengah-tengah dia letak hamzah. Barulah kita boleh baca dengan gaun. Gaun cantik. Okey. Tengok gambar yang ketiga. Gambar yang ketiga, laut. Dia nak cakap laut. Ni adalah gambar laut. Okey, apa yang dia cakap? Laut luas. Laut luas. Okey. Laut ni, ejaan laut, AU di tengah-tengah ni, dia tukar dengan tengok. Alif, ni lam alif ni kan. Alif hamzah. Lepas tu U jadi waw. Jadilah perkataan laut. Kalau kita tak letak hamzah, kemungkinan kita baca lawat. Kemungkinan kita baca lawat. Daripada lauk bertukar terus jadi lawat. Okey, tengok perkataan seterusnya ataupun gambar seterusnya yang keempat ni. Gambar sauh. Gambar sauh. AU. AU bertukar jadi A jadi alif. U jadi waw. Tetapi dia dia tambah hamzah di tengah-tengah antara alif dengan waw. Kita lagi kita tengok macam mana kita nak eja. Okey.
Ni adalah dia cakap ni adalah huruf kapal. Huruf kapal. AU ni bertukar menjadi alif, hamzah, waw. Okey. Jom kita eja sama-sama macam mana kita nak eja. Okey, nampak tak whiteboard Ustaz ni? Nampak ke? Nampak. Okey, kita tulis dulu. Jawi. Okey, tadi dia cakap dia nak suruh kita tengok perkataan baung. Okey, kita tengok perkataan baung. Kita nak eja. Macam mana kita nak eja perkataan baung? Okey, kita eja dulu Melayu dia. B-A-U-N-G. Okey, baung. Okey, baung. Kita buat padanan dulu. B tukar jadi huruf. Buka mic. Ba. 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 A tukar jadi huruf. Alif. Alif. U tukar jadi huruf. Wow. N tukar jadi huruf. Nun. Nun. T tukar jadi huruf. Ga. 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 NG sebenarnya satu. Nga. Nah, bagus. Nga. Jadi huruf nga. Okey, ni satu huruf. Jadi huruf NG. Okey. Kita nak tahu. Okey. Huruf apa dulu mula-mula? Tak puan hati aku. Ba, alif, waw, nga. Ba, alif. Waw, nga. Okey, cuba baca. Bawang. Bawang. Bawang, Azhar. Tadi kita nak eja bawang. Kenapa kita baca bawang? Sebab kita tak letak. Apa nama? Kata tak poin. Kita tak letak apa? Mana ada? Ya, tak poin. Kita tak letak apa? Kita letak gambar. Kita tak letak ham? Bila? Kita tak letak hamzah sebelum daripada waw. Tadi kita belajar tadi. Vokal berganding dengan hamzah. Hari ini kita belajar vokal berganding dengan hamzah perkataan A dengan U. Okey, A kita dah tukar. A tadi jadi alif. U jadi waw. Tapi ada satu huruf yang kita tertinggal iaitu huruf hamzah. Huruf hamzah ni kita letak je antara alif dengan waw. Barulah kita boleh baca dengan baung. Kalau kita tak letak hamzah tu, letak hamzah ni, kita akan baca dengan bawang. Kita tak baca dengan baung. Okey. Tengok lagi yang seterusnya, perkataan yang seterusnya. Okey, apa lagi contoh dia? Baung. Gaun. G-A-U-N. Okey, gaun. Okey, G kita tukar jadi huruf. Mana buat? Lego. G tukar jadi huruf apa? Go. Mana? A tukar jadi huruf? Alif. U tukar jadi huruf? U. Wow. N tukar jadi huruf? Nun. Okey. Tengok. Kita nak
Sambung. Okey, mula-mula huruf apa? Ga. Okey, huruf ga. Ga sambung dengan alif terus. Ga. Okey, satu huruf. Nun. Apa dulu? Nun. Eh, wow. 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 Wow, lepas wow. Nun. Nun. Okey. Ah, cuba baca. Apa tu? Eh. Gaun. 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 Ah, kita tak baca gaun. Tapi kita baca gaun. Kenapa kita baca gaun? Tak ada. Putera, dunia ada itu. Sebab kita baca. Aduh, kita tengok mama. Sebab kita tertinggal. Hamzah. Hamzah. Hamzah kat mana? Hamzah. Hamzah kat mana? Kat atas wow. Dah tengah. Kat atas wow. Atas wow. Okey, bagus. Okey, barulah kita boleh baca dengan gaun. Okey, gaun. Ha, kita nak hidupkan huruf wow ataupun you tadi. Ha, gaun. Ha, gaun. Kita letak Hamzah di atas sebelum daripada wow. Okey, kita tengok yang seterusnya. Ha? Ni ustaz, jangan dulu yang tu. Ustaz Tamizi. Okey, tengok perkataan laut. Tadi ada laut kan? Laut. Okey, L buka jadi huruf. La. La. Okey, buka jadi huruf. Alif. Alif. Buka jadi huruf. Wow. Wow. Buka jadi huruf. Ta. Okey. Okey, kita nak sambung. Ah, huruf apa? Lam. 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 Lepas tu? Alif. Alif. Okey, lam alif macam ni. Sambung terus. Lam alif. Lepas tu huruf alif. Lepas huruf alif. Wow. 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 Lepas tu huruf? Ta. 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 Okey. Ah, kita baca. Laut. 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 Kalau nak baca laut, kita kena letak Hamzah. Hamzah dekat mana? Kat tengah atas wow. Okey, atas wow. Okey, sebelum wow tu. Okey, jadilah kita boleh baca dengan sebutan laut. Kita boleh sebut dengan laut. Okey, seterusnya. Satu mama, lagi. Mama, cuba dengar. Cuba dengar. Mama, cuba dengar. Okey, satu lagi. Terakhir. Lepas ni, sana korang pula buat. Tau. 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 Okey, tengok sao. S kita tukar jadi huruf. Sa. Ile tukar jadi huruf. Alif. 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 Tukar jadi huruf. Terbuka. Wow. Wow. H tukar jadi huruf. Ha. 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 Okey, tengok. Mama mana? Sambung. Okey, sambung. Itu minyak ikan. Sambung. Ya ke? Dengan alif. Dengan. Okey, lepas tu huruf. Alif. Alif dah. Dia kena tengok. Wow. Mama nak tengok. Wow. Wu. Ha. Dengan ha. Mana? Ha. Nak lah. Okey. Tahu. Okey. Kalau nak baca tahu, tadi kita letak apa? Hamzah. Okey, letak Hamzah kat mana? Dekat atas wow. Okey, atas wow. Dekat atas wow. Jangan letak betul-betul atas wow. Letak depan dia. Duh, lari. Letak atas betul. Salah juga. Tak. Tahu. Okey.
tengok balik buku tu eh. Kami pindah. Surat seterusnya itu. Ini cakap baca dan faham. Okey, tengok nombor satu. Apa ni? Ah, siapa boleh baca? Okey, yang bawah ni dulu. Okey, jawikan secara lisan. Okey, sana seorang-seorang jawikan secara lisan yang bawah ni. Okey, baur. Siapa nak jawikan perkataan baur ni? Jawi. Saya. Saya. Kata Iman. Ba jadi ba alif waw ra. Ba alif waw ra. Okey. Hamzah kat mana Hamzah? Hamzah dekat atas. Atas. Macam mana? Sekali lagi. Atas gua saya. Ba alif. Ba alif Hamzah waw ra. Apa? Sebut. Ba. Baul. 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 Okey, bersama. Sama perkataan tepi ni. Ni daun, daun. Ha. Ejek. Daun. Ha, ejek cepat. Apa ni? Mama, huruf macam ni apa? Ni. Ah, kat depan ni. Di. Di alih. Di tukar. Di huruf apa di? Di dah. Dal. Dal. A tukar dari alif. Ada alif. U tukar dari. Ha? Ada alif. Wow. U tukar dari wow. An tukar jadi nun. Okey, Hamzah letak kat mana? Atas. Atas waw. Okey, cuba baca. Dal alif. Ha? Dal alif. Dal alif. Apa? Ri. Dal alif Hamzah. Dal alif Hamzah. Wah, you wow. Tukar apa tadi? Nun, nun. You tukar jadi? Wow. Wow. Lepas tu, N tukar wow. Jadi? Nun. Cuba baca sekali lagi. Dal alif. Dal alif. Wow, nun. Hamzah mana Hamzah? Baca sekali lagi. Dal alif. Dal alif, Hamzah, wow, nun. Apa? Dal? Daun. Okey, bagus. Daun. Okey, Amni. Ni nombor tiga. Ni tepi daun ni. Amni. Okey, Zarih lah. Zarih. Zarih. Cepat Zarih ni. Hash tukar jadi huruf apa Zarih? Tak dengar. Zarif, hash tukar jadi huruf ha. Sebut ha. Okey, A tukar jadi huruf alif. Alif. U tukar jadi huruf waw. Waw. S tukar jadi huruf ta.
Sebut. Sa. Sa. Okey. Okey, sebut balik. Ha alif. Ha alif. Waw sa. Ha alif. Waw sa. Ha, okey. Kita letak hamzah sebelum daripada waw. Ha, jadi kalau nak baca balik, ha alif hamzah, baca. Ha alif waw. Waw sa. Ha alif hamzah waw sa. Ha alif waw hamzah sa. Bukan waw hamzah. Hamzah waw sa. Ulang balik. Ha alif. Ha waw alif hamzah waw sa. Okey, apa? Haus. Sebut haus. Haus. Okey, bagus. Okey, tengok yang bawah ni. Siapa lagi tu ada? Putra. Putra baca ni. Jauh ikan. Ka. Ka alif. Buka ni. Wow. Baca. Jauh ikan. Ka alif. Wow. Okey. Baca dengan hamzah sekali. Mana hamzah? Kaf alif. Kaf alif. Waw ta. Mana hamzah? Kaf alif. Hamzah. Kaf alif. Ulang balik. Kaf alif. Hamzah. Waw ta. Okey, bagus. Ulang balik. Kaf alif. Kaf alif hamzah waw ta. Apa? Bunyi kaut. Apa? Ka? Kaut. Okey, kaut. Bagus. Okey, Izlan pula, Izlan. Izlan buka kamera. Buka kamera, Izlan. Izlan. Tak kamera. Okey, Izlan, Eja ni. Yang ni, Raut. Eja. Izlan, Eja ni. Izlan, Ustaz tak dengar. Okey, tak apalah, tukar-tukar. Izlan nanti. Okey, Amni, Amni dengar tak? Amni? Okey, Amni pun tak dengar. Raya Al-Fatah mana? Ada. Ada tak? Okey, tak apalah. Okey, kita belajar hari ni. Vokal berganding dengan hamzah. Perkataan AU. Okey, perkataan AU. Okey, ada beberapa perkataan kita telah tengok tadi, kita eja. Antara A dengan U tu, kita tukar. Contoh, A tukar jadi alif, U tukar jadi waw. Kita letak hamzah antara kedua-duanya tu. Barulah kita dapat bezakan. Kalau tak, kita tak boleh nak bezakan. Okey. Kita tengok dulu. Macam mana nak bezakan? Okey, kita tengok. Bezakan bacaan jika tidak ada hamzah pembeza. Bezakan bacaan jika tidak ada hamzah pembeza. Okey, kita tengok. Perkataan baung tadi. Tengok. Tak ada hamzah. Yang ni tak ada hamzah. Kita baca dengan bawang. Kalau ada hamzah, tengok alif, hamzah, waw. Barulah kita baca dengan baung. Tengok perkataan yang kedua. Perkataan raung. Raung, kalau tak ada hamzah, kita baca dengan rawang. Kalau ada hamzah, barulah kita baca dengan raung. Adik meraung. Okey, tengok nombor tiga. Sauh. Sauh kapal tadi.
Okey, kalau tak ada Hamzah, kita baca dengan sawah. Kalau ada Hamzah, alif, dia letak Hamzah antara alif dengan waw ni, barulah kita baca dengan perkataan sawah ataupun bunyi sawah. Okey, nombor 4. Perkataan lauk. Tengok, tak ada Hamzah, kita baca apa ni? Lah, lawak. Mana ada buat lawak? Kita nak buat lauk. Okey, kalau nak baca lauk, kita kena baca dengan letak Hamzah ataupun kita kena eja dengan letak Hamzah di tengah-tengah antara alif dengan waw. Letak Hamzah, barulah kita boleh baca dengan lauk. Okey. Nanti buat latihan. Ustaz tak tahu korang faham ke tak. Tapi kalau buat latihan, kalau boleh buat, insyaAllah faham. Kalau tak boleh buat, tak faham lah tu. Tak faham, kena tanyalah. Tanya Ustaz. Okey. Ada apa-apa nak tanya? Okey, buka kamera. Islam Putra main apa? Islam buka kamera nak ambil gambar. Islam buka kamera. Islam dengar tak? Islam dah keluar. Okey, tak apalah. Okey, senyum. Tengok kamera. Satu, dua, tiga. Okey, baik. Saya rasa itu sahaja untuk hari ini. InsyaAllah buat latihan. Buat latihan dalam Google Classroom yang Ustaz bagi tu. Kalau tak buat, kemungkinan tak faham. Sebab kita jauh ini perlukan latihan. Kena sentiasa buat latihan. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usama, buka kamera. Izlan dah ada ni. Ada dah. Okay, tak apalah.